Good morning, assalamualaikum, what is up guys. Welcome back to channel Yusuf Sembang Kari. So, akhirnya one of the big six dah keluar guys. One of the big six dah keluar pada Carabao Cup. Yeah, so kalau korang tengok balik video last aku sembang pasal City actually, video Rodri kena kad merah tak silap aku. And aku cakap, yo, this is probably kejatuhan Man City guys. And ramai orang cakap, oh, chill, this is Man City. Nampak? Walaupun ada banyak benda yang terselindung di sebalik kekalahan Man City ni yang kita kena sembang. But obviously lah, dia akan nampak sangat lah di benda ni. Maybe like effect diorang punya pemikiran. And actually bagi aku ni, this is the time untuk Pep actually try train team dia tanpa Rodri. Macam mana dua hari ni tanpa Rodri, faham tak? Tak ada gunakan Kovar dan Phillips dekat sistem yang mana nak gunakan tanpa Rodri. And aku rasa tu je kesilapan yang mungkin dia akan terkilan sikit lah. Sebab maybe like, come on guys, korang pun, aku rasa korang pun setuju kalau aku cakap memang this is the time yang untuk dia eksperimen. And eksperimen setan-setan game tak menjadi. Mungkin dalam first half menjadi, mungkin sebab tu dia maintain for the second half. And then nampak sangat terkecundang. And orang akan cakap, well tak apa lah, kalau tengok line up City pun tahu Pep tak serious sangat nak menang. Come on guys, tengok Pep Newcastle lah. Pep Newcastle first line up, first level Newcastle pun korang cakap benda sama, faham tak? Sekejap bila aku tengok si target tu main, aduh yai, aku jam, aku pun jam, faham tak? So tak adalah kalau aku nak cakap, oh City punya players tak nak go for it pun dari segi pemilihan player. Come on, Newcastle pun almost semua team rotate, man. Ni adalah piala rotate, faham tak? So apa yang aku rasa Pep betul-betul actually, aku tak tahu korang setuju ke tak, korang boleh komen, is try to experiment macam mana sistem nak gunakan tanpa Rodri. Kalau lah ni ada sistem yang nak digunakan tanpa Rodri untuk game-game dalam Premier League, man, aku seri jam. Kita tahu Pep game management dia memang on point selalu. Cuma aku just tak yakin dengan Phillips, man. Awal aku cakap maybe kalau gunakan Kovar dengan, yelah selalu guna Kovar dengan kat pivot midfield dengan Bruno Silva sebelumnya ataupun Matheus Nunes, okey lah, nampak okey sikit. Tapi kalau Kovar dengan Phillips nak pakai banyak, aku jam, aku pun jam, man. Sebab nampak macam kan dalam game ni guna macam Rico Lewis tapi tak berhasil, man. First half je mantap City, Newcastle kena pin back, kena pressure je kau-kau. Tapi aku rasa this is the epitome ataupun inilah kalau kau google apakah maksud game of two half. And ni ada guys, first half mantap gila, second half merunsingkan, alright. Bukan nak cakap City tak ada chance, man, second half. Obviously semua tahu, semua tengok game semalam, City ada chance. Tapi tu lah, kau boleh komen kat bawah pendapat kau pasal City, apa yang sebenarnya punca kalahan dong. Bagi dia selap lah, sebab satu main away susah sikit lawan team yang betul-betul solid, datang daripada game menang 8 biji, 8-0. So confidence dah sky high. Hadap lah MC ke, hadap lah Barca ke, diorang mesti kalahkan opposition 8-0. So dia punya confidence memang tinggi lah kau-kau. Kau semua tahu benda tu. And then Izzat macam biasa sekali lagi deliver, walaupun nak goal tap in tapi still deliver, man. Aku rasa Rico Lewis patut buat better, man, untuk goal. Patutnya clear siap bola tu. Aku tak tahu apa yang dia tunggu. Kita tak expect ada Rico Lewis, ada apa, ada Izzat ke apa. But it is what it is, hidup boleh teruskan, man. So yeah, komen-komen kat bawah. Aku satu yang aku nak sebut, walaupun nampak macam kekalahan, tapi disebabkan 1-0 and banyak positif untuk MC selain pada sistem tak menjadi, itu negatif dia. Bob aku rasa okay. And aku rasa Gomez lah yang antara punca yang macam, cara aku nak cakap lah, dia macam, kau akan rasa macam, oh tak patut Pep buat macam tu, faham tak? Sebab nak try gunakan Gomez, mungkin dia pernah main dalam sejarah hidup dia kat posisi yang belakang kanan, orang itu aku tak berpasti. Tapi guys, memang nampak gila, banyak gila position yang mana kalau pure right wing, dia akan gunakan position tu sebaik mungkin. Kau bayang tak kalau Mahrez yang main kat position semalam, memang kena goreng siap, kena goreng defend. Alright, awal aku cakap, siapa target kena goreng gila kau-kau semalam kalau si yang belakangan tu right wing pure. And aku tahu sebenarnya Palmer punya position, faham tak? Tapi dia dah jual Palmer, dapat duit banyak, dia tak sempat nak sign player pengganti ke apa. And mengenalkan Pep, dia suka tukar player punya position. Dia cakap, okay Gomez boleh ni, goreng position ni. Silap, mat. Lawan team catch championship mungkin, ni team yang last season compete for the top 4, mat. And diorang dah betul-betul apa, keserasian within the team dah terlalu on point, walaupun team tu bukan, player tu bukan first 11. So kesilapan aku rasa kat situ lah. Sebab second half memang flat gila, tak nak create chance. Sayang itu pun sebenarnya yang chance yang Mofi rembat save tu, patut kalau dia pass ke Izzat atau aku kena goreng lah si Ortega, awal aku cakap. So sayang sebenarnya, kalau kau nak cakap MC ada banyak chance boleh score, and Newcastle pun ada beberapa chance yang kita boleh argue actually macam lagi clinical lah, lagi clinical, faham tak? So guys, boleh komen kat bawah pendapat korang. Aku rasa Lewis dengan Phillips memang akan di, apa panggil lah, Pep akan memang
jam kepala otak dia untuk fikir, untuk masukkan game-game lagi penting. Kau bayangkan, Mat, game Champions League nak pakai lepas-lepas ni, kau jam, aku pun jam. And benda yang paling mengecewakan, maybe juga baru start daripada baru balik dari injury, Grealish lah bagi aku. Sebab semalam Mat ni memang kena kunci, Mat. Awal aku cakap memang kena kunci. Si Tino tu memang meruncing kepala otak. Alright, dadak Chelsea yang akademik tu tahu semua kebenarannya function kalau pergi luar club. Si Tino ke dalam game ni ada hall. Wah, biasa je lah game ni. Hall biasa je. Ya, mungkin sebab dia tak betul-betul biasa dengan teammate dia. Itu lain cerita lah. Kita tengah cakap cukup pure player yang dah main lama kat club tu, mungkin kita boleh criticize sikit. Contoh macam Grealish kan. Aku rasa contoh game yang macam ni, yang mana membuatkan MC terciduk ni, game-game League Cup yang mana banyak rotation, tak boleh harap dengan sistem sebenarnya. Sebab apa aku cakap yang tu? Sebab team ni dia tak betul-betul serasi. Kalau kau nak main, bagi aku, kalau kau nak main dengan sistem pad ball lah pelbagai, dia perlu main dalam keadaan team tu sendiri dah terbiasa. Kau mungkin akan cakap, so dalam training mungkin orang dah mantap. Ya, tapi dalam high pressure situation, dekat fans ramai, kalau orang tak biasa main sama-sama, kau akan nampak kekurangan tu. Faham tak? Sebab tu kau tipu, kau cakap kau nak bagi tahu kau tak nampak benda tu. Faham tak? So memang tu obvious gila. And aku rasa bukan yang negatif sangat, bukannya benda ni untuk MC, bagi aku positif kekalahan ni. Satu sebab yelah, mungkin mereka tak dapat quadruple season ni, but aku rasa dia akan bantu dalam Premier League. Sebab satu, kalau kau tengok pun dari segi injuries, MC kan banyak injuries kan. Banyak team so far season ni banyak injuries. Mungkin juga ramai orang tengah complain sebab main sampai 10 minit apa bagai, sekarang sampai 15 minit added time. So the effect gila player punya fitness. Lepas tu game pun still sama, tambah dengan international games lagi. Team-team yang macam tak banyak international player yang main international games, macam Newcastle semua ni, aku rasa memang tak fat sangat. Tapi macam City, Arsenal, Liverpool, player-player yang banyak orang main international, negatif lah. Memang negatif awal aku cakap, sebab nampak injury banyak gila. And Arsenal pun aku kira itu, semalam aku kira 6 injury top player tau. Maksudnya first 11 players. So positif sebenarnya, keluar dari League Cup kurang games. So Pep actually tak perlu rotate sangat. Sebab kalau ada banyak competition, rotate banyak. So bila rotate banyak, keserasian players akan berkurang obviously. But maybe lah, kau tak nampak dadak muda akan breakthrough lah. Macam Bob tak dapat banyak chance lagi lepas-lepas ni. Faham tak? So Lewis pun mungkin, Lewis aku rasa macam dah slowly, last season dah breakthrough season, season ni dah slowly macam dipercayai aku rasa. But we'll see guys, we'll see. Korang komen kat bawah pendapat korang, sama ada kalau kau dah ada MC, korang happy ke tak sebenarnya terkeluar. Okay, tipu lah korang tak nak quadruple. Mat, last season yang treble, season ni mesti nak try quadruple sekali lagi. Betul tak? Cuma yang paling sayang tu lah, yang paling sayang tu guys. Sebab Newcastle pun solid. Cuma itulah, untuk Newcastle pula kita kesian. Tak simak Newcastle, simak masuk MC je kan. Newcastle bagi aku positif lah. Diorang akan bawa confidence to the next level. Sebab diorang start season ni memang sangat-sangat poorly. Sebab lawan team semua susah. Liverpool, lawan team MC, diorang pernah jumpa dalam Liga kan. So memang sebab tu kau nampak dari segi dalam Liga diorang macam agak runsing. So macam, Newcastle tak perform season ni. Tengoklah position diorang siapa, Mat. Kau tunggu je, kau tunggu bagi diorang masa. Last season pun mula-mula diorang start really slow, Mat. Lepas tu slowly as a team develop confidence, play for the badge ke bulan terus.